program jelajah janji ditepati ini. Ini satu program yang baru yang mana Perdana Menteri sendiri turun memberikan penjelasan dan kejayaan-kejayaan yang telah pun diberi, yang telah pun diperolehi oleh rakyat dalam tempoh 3 tahun pemerintahan Yang Berhormat Dato' Sri Najib. Dan ini amat penting kerana selama ini apa yang kita buat membela rakyat, kalau tidak diterangkan sejelasnya kepada rakyat, rakyat tidak dapat merasainya. Sebab itu kita lihat apabila walaupun kita belanja tiap-tiap tahun 30 bilion subsidi membantu rakyat, tapi rakyat tak dapat rasai 30 bilion ini. Ha, tetapi bila kerajaan bagi RM1, RM500 terus kepada rakyat, maka kita dapat lihat satu gelombang kesedaran rakyat bahawa mereka juga menikmati apa juga yang dibuat oleh kerajaan. Dan oleh itu, kita menjadi tanggungjawab kita turun ke Padang menerangkan apa yang kerajaan buat. Dan inilah saya tengok apa yang dibuat oleh pihak pembangkang. Kerana mereka mengamalkan budaya seperti ayam, telur sebiji, rius kampung. Kalau kita pergi dekat Selangor, dia kata-kata simpang, dia akan letak signboard yang besar, yang gambar mesti besar kerana bagi air, bagi semangat. Padahal air ni dia bagi bukan banyak pun, tak sampai pun RM10 dia bagi. Dah tak semua rakyat dapat. Tetapi gambaran seolah-olah air ini memberi nikmat kepada kepada rakyat. Mereka pandai war-warkan. Jadi ini yang saya rasa yang Dato' Sri Najib dan juga kita semua akan turun menerangkan kepada rakyat. Dan kesannya kita nampak pemangkang dia sudah dalam tajik kepanasan. Mereka lihat apabila program-program yang kita buat dihadiri lebih daripada yang kita jangka. Kita jangka 10,000, datang 15,000. Anggap 15,000, datang 30,000. Jadi mereka nampak rakyat sudah kembali bersama dengan kita. Jadi sebagai contoh, saya bagi contoh. Dulu waktu kita buat perhimpunan, memanglah kita disediakan sambutan nombor bertua. Kita bagi yang nombor bertua, kita bagi televisyen, kita bagi motor. Ialah untuk menarik orang datang. Bila kita buat cabutan nombor bertuah, pembangkang kutuk kita. Dia kata, tengok, UMNO dah tak ada pengaruh. Terpaksa buat nombor bertuah supaya rakyat datang. Dia kata rakyat datang tu bukan nak sokong UMNO, tetapi kerana nakkan hadiah nombor bertuah. Tetapi hari ini, apabila mereka buat program, mereka pula tiru apa yang kita buat. Macam mereka buat baru ni di Stadium Kuala Selangor. Bukan saya dia bagi nombor bertuah. Mereka terpaksa bawa artis. Terpaksa membuat apa persembahan-persembahan kebudayaan kerana nak menarik minat. Dan mereka pun sanggup bagi kupon lagi. Siapa datang dapat lagi duit, kupon. Dapat beli barang-barang di dalam festa yang mereka buat. Menunjukkan mereka hari ini, dulu mereka kutuk kita, sekarang mereka buat kerana dah lebih daripada lagi kita, lebih daripada kita. Kenapa? Kerana dia sudah sedar. Kalau dia tak buat macam tu, dia punya majlis tidak akan dapat sambutan daripada rakyat.